Kan tadi tu tadi. Bosanlah pakai booster tu, itulah tak apa, tak apa. Tak apa, kita tak ada nak buat macam mana, tapi kita lawan dia dengan kedegat yang kita ada. Kedegat yang kita. Okey, 30 second. 30 second kan? 30 second kan? Aku nak betul lah, aku nak tengok dia ni kalah sekali lah kan. Ni geram betul lah aku tengok dia. Kan? 20 second. Tadi boleh tercampak 40 kan? Tadi 40 tadi cantik dia dah boleh menang dah. Aduh. Alah. 10 second. 9. 8. Jauh kalah tu. Itulah. 6, 5, 4, 3. Singa, sama pun singa. Dua mati. Wan, Wan. Wan, Wan. Ah, kau tengok sampai. Wah, abang, abang dapat apa? Rahsia. Dia abang dapat Wan. Abang. Datuk Red dan pelakon Kristina Khalid sering berentak fikir di dalam live. Selain Acap S, Kristina Khalid merupakan individu yang Datuk Red sering kalah fikir kerana supporter mereka sangat kuat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ui, hari ni cantik, Nek. Ha? Hari ni cantik? Extra sikit, bang. Ah, Dek. Extra sikit. Tengok. Ah. Wow. Wow, abang dapat jadi kantan sekarang. Abang dapat jadi job. Dapat job. Wow. Okay. Tengok, Dek. Wah, apa janji? Ho, kita terus lawan eh. Okay, kita lawan. Okay. Terong, geng. Tetap lawan. Abang dah ada buat bantuan ni. Abang ada bantuan ni. Abang dah jadi pandai dah tu. Wow, wow. Dia laju eh. Ini, Wan. Abang dah ada bantuan lah. Abang dah ada bantuan lah ni, Wan. Cepat, Wan. Wow. Tap-tap screen, Wan. Tap-tap screen, Wan. Tap-tap screen, Wan. Guys. Dia dah laju, guys. Kasih Tembong, jalan. Guys. Kasih jalan. Kasih jalan. Kasih jalan. Dia kuat, guys, hari ni. Dia kuat. Ya, dia dah ada mikrofon. Dah duduk jauh mana pun dia dengar. Kita kena kita lawan, dah guys. Pening lah. Kita sampai pening lah, guys. Dia lawan, guys. Tapping-tapping lah. Agak-agak tak boleh lawan 2K, guys. Kita 3 lebih. Guys, tap-tap, guys. Tap-tap, guys. Dia kuat hari ni, guys. Dia kuat hari ni. Guys, tap-tap, guys. Yang kata mana tadi? Kata nak bagi singa lah apa. Apa terbang tu tadi mana tadi, Iman kan? Tap-tap, guys. Okay, guys. Kita boleh. Kita boleh, guys. Tapping-tapping. Okay, janganlah abang. Janganlah harapkan abang. Ini kita mendalui sikit ni. Cantik ni. Kita ramai-ramai boleh lah. Okay, boleh. Kita boleh. Kau nak lagu rupik, ya Allah. Okay, guys, kita boleh. Okay, guys, boleh. Tap screen, guys. Tap screen. Okay, kita mute kat dia. Gang, cepat gang. Mana tadi kata nak boru, Wan? Ni Wan ada lah. Mana kata tadi nak bagi singa lah, kapal terbang lah, hantu lah, apa semua bagi. Yang kata Wan ni, abang panda pun saya dah bawa dah ni. Ha. Ha, ni Wan. Ni Wan. Ini Wan. Wan. Cepat geng. Target tu. Tu bunga gift tu nak dapat 34 gitu. Cepat geng, 34. Cepat 34. 34 geng. Saya risau ni geng. Dia punya sultan dia pengunjung-pengunjung yang dia lipat ni. Ha, kali dua geng. Ini sahabat abang panda saya ada. Abang Grab saya ada. Semua ada, geng. Cepat, geng. Kalau tidak, saya pakai dengan ni kat Wan. Oh, yo. Terima kasih, Fez. Fez Lokle. Terima kasih, Fez Lokle. Tapi kita masih ketinggalan lagi, geng. Kita ketinggalan lagi, geng. Kita ketinggalan. Wah, tu. Booster. Saya bersama balik. Thank you, geng. Booster, geng. Geng. Alamak, dia pun ada booster, geng. Sikit lagi. Kali dua, geng. Azuri. Sahabat. Terima kasih Azuri, FT, terima kasih. Muhammad Amiro, terima kasih geng. Kali dua. Allahu Akbar. Geng. Kita lawan geng. Saya rasa kita boleh menang geng. Kita boleh menang geng. 10 second geng. 7 second. Geng. Geng dia pakai booster geng, Waduh, ulik ada. Mana tadi kata tadi, guys? Cepat geng. Cepat, thank you. Face. Oh, saya sultan ada geng, face. Sultan gi cepat geng. Cepat geng sikit geng. Dia dah goyang geng. Tak banyak geng. Aku pun nak goyang. Jangan gelak, Wan. Semangat sikit, Wan.
Thank you Fast Road Link. Thank you mana Azuri tadi. Thank you. 67 ke dia tukuk. Tak apa, jangan kalah lagi. Jangan kalah. Booster gang, booster. Diorang booster. Tak ada hal ni. Dia 30 ni tak ada hal ni. Tengok dah naik. Tengok kitanya dah naik. Gang. Lawan gang. 5,000 view gang. 5,000 gang. Lawan gang. Cepat lagi. Tolong lagi. Kena sekali je gang. Ha. 37. 68. Tak banyak lagi. Come on, gang. 1 minit lebih lagi. Cepat lagi, gang. Thank you. Hati. Ya Allah, aku hati. Terima kasih, hati. Yang mungkin yang mana bagi kerus tu. Cuma game mana tap-tap screen tu, gang. Terima kasih, gang. Teruskan perjuangan kita, gang. Tu. Tak jauh, gang. Nampak? Tak jauh dah. Ha, tadi 30 kan. Nanti 20 lebih je lagi. Buat, gang. Tu. Kristina power tu. Jangan mengalas. Lagi belum kalah. Jangan takut. Iya, kak. Apa khabar? Boleh. Ya, ku. Boleh main sini je. Kita tengok lawan ni. Tu. Kejap. Ada sambal ada. Ada. Cepat. Tu. Dia bagi rule. Booster, guys. Guys, jangan lalai, guys. 30 second lagi, guys. 30 second. Dengan Kristina. Aduh, sempat, geng. Geng, 20 second lagi. 20 second lagi, geng. 20 second. Sudah. Boleh. 20 second ke? Tak jauh beza. Tak jauh beza, gang. Gang. 10 second, gang. PTC, gang. Tunjukkan dia. Tunjukkan dia, gang. Cepatlah, gang. Tolong lagi. Aduh. Alamak. Dia kuat. Yo padu, kita dah 40 lebih ni pun. Nekir padu ni. Banyak booster dia. Jana, cepat kerin ni. Banyak booster dia. Kalah dia kak? Semua orang yang tap. Terima kasih. Oi, kuat abang. Banyak booster . Weh, abang kuat . Mana dia kuat tu? Jauh jarak kan lagi tu. Oi, kuat dia. Weh, abang. Ya, dek. Kasih second round lah. Memanglah. Kejap, abang nak bergambar dengan akak-akak kejap. Serius. Bisa satu je ni. Cepat. Lawan Syafiq ni. Dah lawan dah. Apik, paling cantik, Apik. Cepat, Apik. Cepatlah, bang. Cepat, bang. Saya tak banyak masa ni, bang. Bagaimana? Ha. Sudah. Dia dah send invitation dah. Dia tak accept lagi. Guys. Kita ada booster kan? Mak nak gelap kawan calon ke depan. Okay. Okay. Cepat balik, tu. Cepat lagi, view turun. Tahu pun. Satu, dua, tiga. Abang, masa berlalu, okay. Bang. Okay. Alright, thank you. Okay. Kita lipat sekali. Okay, mana lagi, bang? Come on. Okay, abang mute jap. Boleh, bang. Mute je, bang. Aduh, geng. Kita kalah, geng. Aku tak puas hati betul lah. Apa masalah kita ni, Wan? Kenapa kita kalah ni, Wan? Tap. Slow. Nanti double. Okey, cakap bang. Tap. Tap screen ke? Tengok, geng. Mana tadi kata Wan nak layan lah apalah. Ni Wan dah tertonggek lah depan ni. Alah, nama pun tonggek. Nampak lelan tonggek dah ni depan ni dah. Aduh. Teruk kita ni, Wan. Sini, Wan. Sini, duduk sini. Alah, kejap je ni. Satu game ni tak sampai 5 minit. Main je cepat. Cepat. Ajak satu padang tu. Rezeki Wan mana tu. Itulah. Tapi saya tak menang. Saya tak puas hati ni. Okay, kena boleh menang ni. Cepat, geng. Cepat, geng. Okay, permulaan kita, starting kita cantik. Kita tengok view Wan lah. Wah, dia luck sikit lah. Starting kita je. Sini, Wan. Sini, tak dapat tu. Semak. Baik, main sini. Main duduk sini. Main duduk sini.
Cepat gang. Bagi menang tu. Yalah menang sekali kan. Kita tunjuk ke dia gang. Kenapa tak sini kenapa? Panggil Wan. Sudah masuk lah. Ya. Tak sini dia dorang tak boleh tapau. Oh tak sini lain macam. Dia sahabat-sahabat dia. Dia punya koroni banyak kawan. Cepat gang, cepat gang. Cepat gang. Kemon gang. Penat sahabat saya tunggu ni gang. Aduh. Cepat gang. Steady. Singa dah bunyi dah tu. Ah mana dia? Tak si bunyi betul. Tengok gang. Bang. Jadi kita dah kalah tadi. Sekali je. Kita bagi kalah je. Sekali je. Kita lipat je, gang. Hari Jumaat ni, tu. Ya, kita bagi dia pengajaran ni. Nuan Nepal boleh kalahkan dia. Takkanlah saya tak boleh kalahkan dia. Bersama lah tu dengan Wan lah. Nuan, Cepat lah. Kang, tak boleh kalah ni. Cepat, gang. View cantik ni. Yo bang. Gerak dah. Selamat. Baik. Okey. Terima kasih. Selamat. Bye. Oh, yo, kita pergi. Terima kasih Anas. Anas Silis. Terima kasih. Nas, standby lah. Masa yang kali ketiga tu, Nas. Terima kasih. Yang ada kali tu kan lah. Bawa kita lipat, Nas. Sekejap. Thank you, Ayah. Thank you, gang. Thank you. Ni kali tiga. Ni dah bawa masa dia. Ini baru masanya Nas kalau nak bagi ketapi Nas kali tiga ni Nas. Kali tiga ni. Dia pandai lah dia punya orang. Bila bagi kali tiga ni. Ini dah ada. Ini dah kali tiga gang. Kali tiga. Tap. Cepat gang. Cepat pergi. Thank you Nas. Tengok. Dia punya orang nampak. Boleh tiga. Macam itu kata dia. Macam itulah Zuri. Pandai Zuri. Tu ada. Ati Samia. Terima kasih. Macam itu kata dia. Bawa dia goyang. Bau dia goyang. Jejai macam itu, Jai. Macam itu, Jai. Dia tak jauh dah. Dia dah goyang. Thank you, Ayah. Dia tak goyang. Sikit lagi, Wan. Gang. Boleh kejar, gang. Ya. Ini tak jauh. Ini tak jauh. Booster, gang. Ini tak jauh, gang. Ini tak jauh, gang. Saya percaya, gang. Ini tak jauh. Lagi, gang. 40 second, gang. Standby, gang. Thank you, Ayah. Thank you mana semua yang ada bagi gift. Rose ke apa ke, tap screen ke. Terima kasih banyak. Awas saja yang membalas korang. Cepat, gang. Cepat, Wan. 30 second, Wan. Duduk, Wan. Cepat, Wan. 30 second, Wan. Cepat. Dia dah goyang. Cepat, gang. 20 second, gang. Gang, booster, gang. Cepat, gang. Dahu tak ada. Cepat. Cepat, gang. Okay, 10 second. 10 second, gang. Buktikan dia. 7, 6, 5, 3, 2, alah lawan. Kuat dia kan? Lain macam ada kan. Itulah. Tak boleh. Apa yang tak boleh? Okey lah tu bang. Abang laju abang. Memang lah. Tapi abang punya fan viewer dia tak berapa pandai lagi. Kali tiga dia tak bagi tu. Abang kena ajar dia last game. Pasal bila yang kali ketiga tu triple tu baru kena tu. Aduh, boleh bang. Okey, bang, last. PK dia kena 3 game. Ya ke? Ya abang, apa tak tahu ke? Ini betul-betul kes nak cari booster kat abang ni . Saya tengah masuk UCL dia. Abang jom abang last. Last abang. Memang cepat kan? Tekan kan? Ambil lang kawan. Kau tekan tu kan? Sini kan? Ambil tekan tu. Tekan tu, accept tu. Wan, tekan Wan. Tekan Wan. Okay. Guys. Sini kan? Kau dah tekan, kau kena duduk last sini. Last game guys. Kau dah tekan, kau kena duduk ini sini. Ini adalah 5 minit dan game yang terakhir untuk double point. Duduk sini.
Okay, kita boleh guys. Okay, DJ Sawah Padi boleh. Itu kalau itu okay. Boleh membakar semangat tak, korang. Tak, kesian dengan saya. Kesian dengan Wan ni, geng. Nanti dia nak balik cakap dengan rumah dia macam mana, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Tap screen. Dia kena lipat nanti kata dia. Biarkan tunjuk kat dia, geng. Tunjuk kat dia. Guys, tap screen. No booster tu. Sabar. Okay. Saya dah senyapkan dia. Jangan booster. Relax tu. Okay. Jom, tapau. Ya, yeah. Sekejap. Wan ada ni, guys. Saya percaya kali ni Wan ada. Ni luck dia. Cepat. Yes, come on. Macam tu. Macam tu, Wan. Itu, Wan. Nampak ada topi koboi dah nampak. Baru dah sedap, Wan. Duduk sini. Duduk sini, Wan. Sini, Wan. Sini, sini tak nampak sangat. Yeah, cantik, Wan. Wan dah berani. Macam itulah. Come on, Wan. Come on. Kita lawan artis ni, Wan. Kita lawan artis ni. Kita pun dah label artis dah ni, Wan. Besok Wan pergi minum. Mesti orang dah ramai tekan kambang dengan Wan dah ni. Tuk tak pandai lah. Jangan main booster lah. Tak apa. Kita lepak je. Ini boleh saingan dia okey lah. Ada saingan ni, Wan, kan? Bukan kita tak ada saingan. Kita lipat je. Kita jangan mengalah tu, Wan. Tak peduli je. Hantar, Wan. Nampak? Wan buat steady je. Cepat, Wan. Buka tangan sikit. Kerja sikit. Jadi kita ngetai lah. Ha? Jadi kita ngetai tu. Ha? Alah, ngegari ni. Cepat. Sekejap lagi awak beli saya satu air je. Eh? Sebelum tu kita... Cepat, geng. Sabar, stand by. Eh? Stand by. Yang kalinya belum sampai lagi. Tak apa. Kita main tap-tap je dulu. No rules, okay? Relax. Okay, ni mental. Kita perlahan tu. Ikut rentak dia dulu. Tengok, dia dah risau dah. Dia dah joget dah. Tadi mana dia nak joget? Tak ada kali ni. Sabar. Bagi dia bagi kes kalah sekali je. Bagi dia kes kalah sekali je. Tengok, eh. Datuk kena cakap dengan... Betul. Kes, jangan main booster. Oh, tak apa. Kita lawan dia. Saya percaya. Eh, kalau tak pakai booster tak boleh menang. Oh, alright, tak apa. Saya percaya dengan kuda guard Wan ada ni, dengan korang semua ada, saya rasa boleh menang. Jangan takut. Sabar tu, geng. Eh, sekali je, geng. 6,000 mata memandang, geng. Tengok. Dia berapa view? Berapa puluh ribu view dia? Berapa view dia? 5,800. Kita lebih pada dia. Macam mana kita nak boleh kalah dengan dia? Dia artis. Kita lagi lebih pada artis lagi ni. Tengok. Dia dapatkan muka singa. Okay, geng. Dia dah joget, geng. Geng. PTC, geng. Cepat, geng. Alright, geng. Lipat, geng. Dia dah standby booster dia tu. Tak apa. Kita lawan, geng. Dia asyik main booster je tu. Itulah. Tak apa. Come on, geng. Come on, geng. Manalah aku punya sultan. Kita tak sampai lagi ni. Manalah aku punya sultan. Geng-geng sahabat aku ni. Mana dia semua ni? Tolong, geng. Terima kasih Nizamuddin semua. Eh, Adira pun. Terima kasih, Jijai. I love you, Jijai. Thank you, Jijai. Okay, geng. Geng. 1 minute standby. Cepat, geng. Jangan teruk sangat kita ni, geng. Eh? Biarkanlah kita bermaruah, geng. Jauh tu. Sabar orang muda. Sabar. Ni dah. 30 second. No, Wan, aku bantu anda. Wan, aku bantu anda. Jaga kes dengan kami. Collect dia, kang. Kami collect dia. Tadi. Bosanlah pakai booster tu. Itulah, tak apa. Tak apa, kita tak ada nak buat macam mana. Tapi kita lawan dia dengan kedegat yang kita ada. Okey, 30 second, geng. Aku nak betul aku nak tengok dia ni kalah sekali lah, kan. Ni, geram betul aku tengok dia. Itulah dia, geng. Okey, geng. 20 second. Tadi boleh cecah 40, geng. Tadi 40 tadi cantik. Dia dah boleh menang dah. Aduh. Alah. 10 second. 9. 8. Jauh kalah tu. Itulah. 6, 5, 4, 3, Singa, semua pergi. Jom mati. Wan.
Run, run. Ah, kau tengok sampai. Wah, abang, apa dapat apa? Rahsia. Rahsia. Abang dapat apa? Abang dapat one. Abang dapat one. Kita menang, geng. Kita menang. Biarpun 2-1 tapi kita menang, geng. Indahnya sungguh di hari raya. Ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya. Terima kasihlah Jose. Jose yang pergi. Oh, Jose kan? Ha? Jose. Terima kasih Nonim, Abang Azli. Jana, terima kasih guys Sultan Bali. Juati. Juati. Terima kasih Juati. Lu memang champion dah real lah. Lu memang real lah Juati. Aku dah cakap dah. Mesti sampai dia. Mana kita ni kau semua? Aduh. Oh my lord. Itu jangan bunuh kita. Antap geng. Terima kasih eh, semua yang mana bagi gift semua. Yang mana tap-tap je. Ya bang, terima kasih bang. Eh, masih kiss eh. Huh, dapat abang tidur dengan nyaman hari ni. Biarpun abang tidur dalam kereta. Tapi abang super-super tidur dalam cruise. Tanya lah bang. Kan saya cakap abang boleh. Ya ke? Alamak. Ni bantuan abang ni. Dia ni bila singa datang tu tadi dia geram kan ni. Dia nak makan ni. Aduh. Abang, thank you bang. Ya Allah, abang kuat dah sekarang. Abang kuat. Alhamdulillah. Adik yang ajar abang main ni. Alhamdulillah. Eh, terima kasih eh. Kalau adik berani, nantilah kita lawan lagi, okey? Abang nak rehat. Abang nak tenang-tenang. Abang nak bagi cerita ni tersebar dulu di seluruh dunia. Ingat Nuan Apple dia boleh kalahkan adik ke? Abang Red Penang pun boleh kalah lah. Asyik dek, sorry dek eh. Go ground. Tak ada bang. Sama-sama bang. Terima kasih. Bye, assalamualaikum. Salam. Thank you lah Juwati. Capai juga. Akhirnya saya tercapai juga. Huh, gila lah geng. Kita tak ada apa ni geng. Tak ada main booster, tak ada apa geng. Ini kita main kebal macam itu je ni. Aduh. Tok peluk wan tu. Dah saya peluk wan tadi dah. Sekejap lagi ni, memang tak pergi ni. Wan, beli air Wan. Teh ais limau. Kau nak makan ke? Nak makan ke apa? Ha? Beli air. Ni ha, duit ni ada air. Ha? Teh ais limau. Ha? Satu. Satu, kau punya air? Ha? Sekejap lagi ha? Terima kasih ya geng. Ya Allah kebal. Lain macam kau dengan 5 million like tu. Gila lah. Ada rekod tak, geng? Geng putih mana rekod tu? Post dah besok, kan? Ke kejap lagi, biasa repost lah. Aku ni, Mat. Rapat kalah cap sekali. Kalah kiss sekali. Dah lah. Besok saya tak nak main. Diorang ajak saya tak nak. Diorang ajak saya tak nak. Puas hati tu. Puas hati. Puas hati. Puas hati tu. Masih, eh? Korang pun rasa pun macam tak yakin ni. Saya pun rasa tak yakin tadi. Saya pun rasa tak yakin tadi. Kan? Saya pun saya tak yakin tadi. Tapi last lah Juati sampai tu tadi kan. Allah Akbar. Syukur lah kan. Mana Acap tu? Acap tengok ni goyang dia. Dia tengok kita punya bala tentera macam mana. Dia goyang dia. Datuk ada pinik ke? Ha. Payung Wan tu? Ada kejap lagi. Ha. Ada Wan tu macam mana dia. Kan? Padahal daripada tadi tau. Dia tegur dia kan. Semua dia lepak. Allah Akbar. Sahabat baru kenal tu. Baru kenal. Juati dan Facebook layer. Yeah. Ha. Layan terima kasih Sultan. Terima kasih. Terima kasih eh. Yang mana bagi gift tu. Wak Imah pun bagi rose. Wak Imah pun bagi tap ni pun semua tadi. Terima kasih banyak-banyak. Ya Allah Akbar eh. Hanya Allah je lah membalas korang tu kan. Gila lah. Follow Sultan geng. Follow Sultan geng. Follow Sultan geng. Follow Sultan geng. Ha. Follow je lah. Kita tak rugi nak follow je orang ni. Macam lah Juati eh. Thank you Juati. Thank you face semua. Tapi Juati tadi betul-betul menyelamat lah. Dan Jajai pun tadi. Thank you Jajai bagi kita api. Adira pun ada. Ya. Yeah. Nama pula Adira. Thank you. Atuk kena follow Juati tu. Memang. Tak lari punya. Jangan takut. InsyaAllah ada. Thank you Jajai. Allahuakbar. Terima kasih korang.
Mula-mula tadi malu saya nak berniaga tadi pun mula macam dia sendu lah. Bila tengok keadaan dengan anak ramai ni sini tadi, saya ingat anak tu, tengok family kan, rasa duduk sunyi. Lepas tu bila buat live korang suruh berniaga, saya berniaga sampai target cepat. Lepas tu lawan pula ni menang pula, hilang semua rupa. Eh, tidur nampak tu? Haa, dah sonok main tadi. Haa, nampak? Sonok-sonok semua buat tempat anak. Tak ajak pergi Penang, kau pergi Kemboja bila nak balik. Aduh, ya Allah, gimana? Wal, aku kalah dengan tadi, Wal. Afiah anak ibu. Siapa ni Afiah anak ibu? Nanti, dek. Abang dah tak larat dah nak ambil fikir apa semua. Abang nak relit nak santai dengan kawan-kawan abang. Eh, dek. Eh, macam? Okay, tau. Dari mana? Okay. Ha? Dari mana? Keruh, kalah hulu. Mana tu? Perak. Okey, okey, okey. Balik Perak ke tidur Penang? Ah, balik Perak. Balik ni? Ah, balik ni. Setengah jam dah? Eh, lebih. Satu jam? Dua jam. Ui, hati tu, hati-hati lah buat kereta. Ya, tak. Mengantuk tu. Okey? Ha, jangan lah, ini kereta. Okey, okey, okey. Eh, selamat. Borak-borak tu sudah. Ha, itulah, borak je dah. Dah. Jari tengok. Dua kita tanggal-tanggal depan kan. Ha, itulah. Tak ada kan, saya bukannya orang jenis fikir punya orang tuan, kan? Saya bukannya nak always fikir je, tak. Saya ada geram orang tu je. Yang kadang-kadang saya random-random tu pun, kadang-kadang biasa orang yang ajak fikir tu je, kan? Tok Payang jual hati sambal tu, boleh, tak ada masalah. Itu tak ada masalah. Allah Akbar. Oh, ada lah bubble. Macam mengecun lah, meraih dengan kemenangan. Macam mengecun. Ini bubble. Eh, terima kasih Jai. Bagi topi lagi. Acik-acik ni terima kasih. Kau tengok. Ha, ini pun tak kena nak balik lagi. Ding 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 ding. Lagi tok ah. Ha, mana? Ya, buatan ni. Mana? Okey, baik. Okey, terima kasih. Alright. Bye. Bengkak jari dekat jari saya. Itulah ini. Terima kasih eh, mana semua. Unicorn tu. Unicorn tapi tarian Cina. Kau tengok dia melintas jalan. Kau tengok suka hati dia je. Ha. Suka hati dia je. Ha. Senang betul hidup. Tapi lumrah manusia. Tok balik malam ni. Oh, esok ada kawan nak review kedai tayar SUV kereta kat Kulim. Ha, nanti apa-apa Roger. Dalam kostum tu tersimpan hati dia. Kita tak tahu. Ha, nampak dia happy macam tu kan. Ha, kita tak tahu. Ha, kadang kita fikir kat rumah dia ke, macam mana ke, bil api ke, apa ke, susah dia. Allah Akbar kan. Ha, kita tak tahu. Tentulah kat saya. Gelak-gelak je kan. Tu jom keluar 3 hari. Sabah. Aku cancel pemain dengan lelaki malam Jumaat ni. Semua tu nak layan fikir kata. Tidak ke kau nak Liza. Hantunya Liza. Untunglah. Dah pergi lah. Selamat. Semoga karam di lautan. Aduh. Dah. Sudah Liza. Dah tak ada random dah. Dah cukup dah. Ini tunggu Wan hantar air je. Saya nak relax je ni. Borak je ni kan. Nak tidur lambat lagi. Rumah saya tak panggil. Lepas tu nak masuk dalam bilik. Orang rumah saya pun tak panggil kat tu. Masuk dalam bilik gitu lah. Kan? Dia tak panggil lagi. Masuk dalam bilik lagi. Dia tak panggil lagi. Masuk bilik ni kan? Aduh, Akbar. Masih banyak. Up! Oh, Allah Akbar. Tak balik lagi? Tak balik lah. Alright. Hati-hati. Ya. Tu, okay, so, tidur mana malam ni tu? Biasalah. Ni kereta. Aduh, sekali je tu dalam lander tak nak puas hati tu malam ni. Dah cukup tuan. Cukuplah. Cukup. Saya minta tu pandang kata lander biasa tu. Aduh. Hai, orang kampung. Random kita jangan tak fikir. Nikmat tuan artis tu tuan. Ryan pun boleh lingkup dengan dia. Acap boleh lingkup dengan dia. Saya boleh menang dengan dia tu. Lain macam. Random lah tu. Relax dulu. Kesian sahabat-sahabat saya. Random sembang tu. Siapa yang kita nak ajak buat? Invite Amy. Angin cenggerik. Angin mana? Amy mana ada?
Dia tak ada live. Amir tak ada lift. Amir tak ada lift. Dia dah balik tu. Amir tak ada. Dia kat KL tu buat tu. Dia nak balik tu tengah duit tu. Biarkan je. Eh, terima kasih geng eh. Allah Akbar. Santai-santai je dengan Nora. Alright. Terima kasih banyak. Berarti tu terima kasih dengan dulu Datuk Kaya buat bisnes apa. Oh, saya macam-macam tu Amir niaga. Macam-macam saya meniaga. Amir ada tu. Mana ada? Mana ada Amir lah? Orang dengan Nora tu. Tak ada. Yang ada Yaya je lah. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.